kek pandan gebu homemade guna pandan asli. Tekstur kek ini super lembut, wangi semerbak, tanpa perlu topping pun dah cukup padu. Nak tahu rahsia saya buat kek pandan yang gebu gebas ini? Jom saksikan video layan sehingga habis. mula-mula jom kita pergi cuci mata tengok kehijauan pokok pandan saya ni. Saya ambil beberapa helai daun pandan yang sepuluhan tu. Disebabkan pokok pandan saya ni aa, masih kecil-kecil lagi sebab tempoh hari sebab penanaman semula. So, ah daun ni masih kecil lagi. So saya ambil yang agak-agak besar tu dalam 7 ataupun 8 helai. Pokok pandan saya ni nampak cantik je kawan Sebab saya selalu siramkan dia dengan air basuhan beras tu je Ataupun kalau ada kita siang ikan tu ha, Air perut ikan tu ha, lagi bagus Ok sekarang saya dah dapat daun pandan saya Jom kita mulakan Bismillahirrahmanirrahim Ini adalah pandan yang saya ambil tadi ha, saya gunakan Tujuh lapan helai daun pandan Okey saya dah cuci bersih daun pandan ni Jadi okay, disebabkan daun pandan saya ni tak adalah besar sangat So saya menggunakan lapan helai daun pandan Dan saya potong kecil Okey kemudian saya kisar dan tapiskan jus pandan tu So gunting supaya kita mudah untuk kisar Bismillahirrahmanirrahim sekisar dan pandan ni menggunakan satu santan kotak. Santan kotak ni uh, 200 ml, okey. Okey, so saya tuang santan ni ke semuanya. Dan kisar halus dan pandan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya saya tapiskan jus pandan ni. Disebabkan saya kisah menggunakan santan pekat tu tadi, so kita bantu okey, gunakan spatula. untuk keluarkan pati pandan tu. Okey, kita tekan-tekan sedikit menggunakan spatula ni supaya jus pandan tu akan keluar habis. Oh, semua wangi aroma pandan asli ni, kawan. Untuk so, hari ini saya tak gunakan esen pandan, saya gunakan pandan yang asli. Okey, dah siap dah jus pandan saya. Inilah hasil jus pandan tu. Nah, kalau nak halus lagi, uh, boleh tapiskan lagi sekali guna penapis yang lebih halus ya. Okey, jom kita pergi pada proses seterusnya. Sekarang saya ambil lima biji telur. Telur ni grade B dan saya akan pecahkan satu persatu dalam mangkuk. Okey, ni telur sebiji masukkan ke dalam mangkuk mixer ni. telur yang kedua Telur yang ketiga Telur yang keempat Dan telur yang kelima Saya masukkan esen vanila Satu penutup botol Esen vanila ni optional ya Kalau tak letak pun boleh Sebab kita nanti akan letak jus pandan tu Seterusnya, saya, saya suka gula halus satu cawan. Satu cawan gula halus masuk masukkan sekali ke dalam mangkuk mixer ni. Semasukkan susu tepung full cream. Satu petiga cawan susu tepung full cream. Seterusnya saya suka tepung gandum dua setengah cawan. Okay, cawan yang pertama tepung gandum. Cawan yang kedua tepung gandum. dan setengah cawan lagi tepung gandum. Okey, saya masukkan baking powder 1 sudu teh soda bikarbonat setengah sudu teh. Okey, dan ayakkan tepung ni. Saya masukkan juga secubit garam. Okey, saya kacau-kacau dulu supaya agak tercampur bahan-bahan ni. Kemudian saya masukkan ke semua tepung tadi. Kita buat all in one ya kawan-kawan. Okay, dan saya kacau-kacau supaya dia agak tercampur yang penting kita adalah overlay ok saya, masuk, saya masukkan satu sudu makan overlay Okay, sekarang bersihkan spatula. ok saya pasangkan mata mixer dan saya putar sehingga gebu saya start daripada speed yang perlahan kepada speed yang paling laju uh, sehingga gebu kalau ikutkan mixer saya ni lebih kurang dalam 5 minit bismillahirrahmanirrahim ok, sekarang saya belahankan speed dan saya akan masukkan jus pandan ni dan saya masukkan pewarna pandan satu tutup. Okey dah siap. Alhamdulillah. Okey dah siap dah kawan, inilah hasilnya. So kita gaulkan di bahagian tepi-tepi mangkuk mixer ni, di dasar mangkuk ni. Kita gaul-gaul macam ni dengan spatula supaya warna tu akan sebati. Okey, kita bantu dia sebab yang di tepi-tepi mangkuk ni uh, dia takkan kena mata mixer eh. Okay, kemudian bersihkan mata mixer ni uh, hari ni saya buat di luar hari ni saya syuting di luar dan keadaan cuaca pun sebenarnya agak mendung Uh, harap saya sempat siap ya eh? video saya ni uh, dah siap pun tinggal lagi kita masukkan dalam loyang je okey siapkan loyang macam biasa lapikkan dengan kertas ataupun baking paper dan di tepi-tepi loyang tu greasekan sedikit dengan margarin so, gunakan loyang 8x8 okey Ha, dan boleh juga panaskan oven sekarang. Okey dah siap dah bersihkan mata mixer. Okay, kita gaulkan lagi. Ha, kalau warna ni tak menyerlah, ha, boleh tambah lagi kan, kawan. Hmm, mungkin saya nak kena tambah lagi lah. Bagi dia pekat sikit warna dia tu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, saya letakkan pewarna satu setengah penutup. Alhamdulillah ha, dah siap. Ha, tak sabar nak bakar kek ni ya. Okay, jom siapkan loyang. Inilah hasil adunan kek itu tu tadi dan sekarang masukkan ke dalam loyang saya gunakan loyang 8x8 dan saya griskan dengan a uh, majrin pada tepi-tepi loyang tu dan lapikkan dengan kertas A4. Bismillahirrahmanirrahim. Ah tuan tinggi-tinggi ya, kawan. Mudah-mudahan menjadi ya kali ni. kali ni saya gunakan aa, satu color saja. Mudah-mudahanlah menjadi kek pandan chiffon aa, yang saya suka sangat tu. Yang selalu dijual di mall tu pembawa. Okey, kita boleh lorek-lorekkan. Okey, saya lorek-lorekkan macam ni supaya angin di dalam tu akan keluar. Okey. Kalau ha, kalau kita tak nak entak, ha, kita boleh buat macam ni ya, lorek-lorekkan dia macam ni. Okey, nampak tu bubble dia akan keluar. Nampak ha, sampai ke bawah, okey. Sampai ke dasar kek tu. Okey, sekarang boleh bakar. Saya bakar suhu 150. Ha. Uh, Okey. Sekarang boleh bakar kek kita. Saya bakar suhu 150. Ha, uh, saya letak 1 jam dulu. Uh, nanti kalau belum masak, uh, boleh tambah lagi masa. Okey. Ha uh, ni masih ada bubble dia. So kita pecahkan dia. Uh, kalau kita nampak ada beberapa bubble tu ah ha, boleh pecahkan. Nah, baru dah nanti kek kita kan cantik. Sedia untuk dibakar. Okay, inilah hasil kek kita. Kek pandangnya sebab tadi tu ada crack sikit di tengah. Ha, ada sikit crack tu kan Okay, so far Alhamdulillah lah. Okay, sekarang saya letakkan pada lidai. Alhamdulillah akhirnya setelah hampir satu jam Masak juga kek yang saya buat kali ini Iaitu kek pandan gebuh homemade untuk 40 minit yang pertama tu saya letakkan suhu 160 darjah Tapi bila saya tengok kek tu uh, macam crack sikit So saya, tu saya rendahkan suhu Dan saya tutup di atas tu Dengan loyang yang warna hitam tu Ok dengan tray yang hitam tu Dan saya sambung bakar Dengan suhu 150 Alhamdulillah kawan, Ni lah hasil kejadian Kek pandan yang saya buat tadi tu tadi saya kehabisan bateri phone so saya tak tunjukkan saya potong tu tadi ok sekarang saya tunjukkan hasil sangat gebu sangat puas hati ya nampak tu sangat lembut ha ni pisau saya ni tak tajam sangat ya. ni sekali kalau nak potong kek gunakan pisau yang betul-betul tajam ha so kita boleh potong di straight apa ha, tu Ya Allah, sedap yang kawan. Okey, saya nak cuba review, cuba rasa. So, saya potong di sini. Ha, mari potong. Saya pula potong kan. Hmm, saya bagi tiga. So, saya potongkan di sini. Hmm, nampak tak tu sangat lembut. Oh, dalam dia kau kan sangat moist nampak tak tu ya Allah oh. tak sangka saya dapat hasilkan kek yang gebu macam yang dijual di mall tu kawan ok jom kita rasa jemput kawan ya bismillahirrahmanirrahim oh, saya betul-betul teruja nak berasa kek hasil tangan saya ni oh, saya koyakkan sikit sini Masya Allah kawan Oh dalam ni sangat lembut Jemput yang kawan Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah Subhanallah Terharunya kan kawan Sumpah so, terbaik kali ni kawan Hmm. Hmm, habis saya makan ni kawan satu. Habis. Okay. okay, sekian dulu perkongsian saya untuk kali ini. Okay, pandan homemade yang gebu. Jangan lupa like, share and subscribe supaya saya lebih semangat untuk buat video-video seterusnya. Okay, siapa nak Siapa yang nak resipi ni uh, Boleh follow dari awal hingga akhir Jangan skip bahan Dan kalau nak buat untuk peniaga pun Saya halalkan ya okay. Sekian dulu Selamat mencuba dan jumpa lagi Di video yang lain Dan terima kasih atas sokongan kawan-kawan Tak sabar kawan Nak bagi kepada anak-anak di Tafis ah, Sangat teruja Alhamdulillah Mantap kawan-kawan Agi mini love. Oh, sambal makannya berhabis. Hmm, happy sangat hari ni kawan dapat buat kek yang serupa kek yang dijual di mall tu, kek pandan. Hmm. Okey, sekarang nak potong untuk anak-anak yang tapis tu. Hai, tak sabar kan. Potong tengah. So, potong di sini. Ingat bila kita mau tokek, kena pisau yang tajam. So kita kena gunakan pisau yang betul-betul tajam Barulah potongan kita akan cantik ha, Macam ni Boleh lah ya kawan hmm, Cantik kan kawan Jadi untuk kawan-kawan yang mana belum pernah Baking tu uh, Jangan putus asa Bila kita fail Baking untuk kali pertama uh, Sentiasa berusaha untuk mencuba uh, Nanti bila kita berjaya Memang seronok Sangat-sangat Sekian dulu perkongsian saya untuk kali ini. Jika ada sebarang pertanyaan ataupun komen, boleh tuliskan di bawah. Insya Allah saya akan jawab. Berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.